Salam semua pendengar, kita berjumpa lagi ya. Baik, pada posting saya kali ini, saya akan sambung ya dengan topik menentukan dasar kredit perniagaan anda. Di mana saya akan huraikan terma-terma kredit yang keempat hingga keenam yang anda perlu tetapkan ya. Baik, bagi terma yang keempat ya, anda perlu tetapkan jumlah atau peratus deposit yang pelanggan anda perlu bayar kepada anda, ya, uh, seperti mana yang saya telah terangkan uh, dengan agak mendalam, ya, dalam posting yang berkaitan bab ini, ya, sebenarnya tidak ada satu jumlah atau peratus deposit yang tetap. Ia banyak bergantung kepada uh, pelbagai faktor. Uh, sebagai contoh, industri apakah yang anda terlibat? Aa, di sini anda boleh lakukan kajian ya terhadap aa, jumlah atau peratus yang aa, standard dalam industri anda dengan melihat apakah amalan pesaing- pesaing anda dalam pengambilan deposit mereka. Dari situ anda boleh dapat ya gambaran ya aa, berapa jumlah deposit yang boleh diterima pakai di kalangan pelanggan anda. Selain uh, itu, jumlah deposit juga bergantung kepada faktor seperti kepercayaan anda kepada pelanggan anda. Ha. Dan juga faktor saiz atau jumlah belian yang pelanggan anda lakukan. Ha, sebagai contoh anda mungkin letakkan terma bahawa semua pelanggan baru Ah ha, perlu membayar 50% deposit atau semua belian yang melebihi 10000 perlu membayar 30% deposit. Ha, jadi ini adalah anda kena tentukan bab ini ya. Ha, bila deposit ini harus dibayar oleh pelanggan anda juga adalah satu perkara yang anda kena fikir. Adakah deposit ini boleh dipulangkan balik juga anda kena fikir juga. Ha, sekiranya pelanggan anda membatalkan pembelian. Ha. Baik. Untuk maklumat lanjut tentang bab pengambilan deposit ini, saya rasa saya dah terangkan dengan agak mendalam. Anda boleh rujuk semula posting saya yang berkaitan dengan permohonan deposit dari pelanggan. Seterusnya, bagi terma nombor 5 pula, anda harus tetapkan ya struktur bagi charge bayaran lewat dari pelanggan anda. Termasuklah ya A cara charge akan dikenakan sama ada jumlah ini tetap atau dalam bentuk peratus dari jumlah tertunggak adakah tetap tak kira lah dia tertunggak RM10,000 ke RM1,000 ke tetap charge adalah RM50 contohnya ini anda kena tentukan atau adakah B jumlah atau kadar charge anda kena tentukan sama ada uh, adakah jumlahnya RM30 RM50 RM100 ya yeah? atau adakah 5% 7% dari jumlah tertunggak anda kena tentukan dan C tempoh berapa lama bayaran tertunggak eh sebelum charge itu akan dikenakan. Ha, sebagai contohnya sekiranya pelanggan gagal lakukan bayaran a, 30 hari dari tarikh invoice ah barulah charge 5% akan dikenakan terhadap jumlah baki tertunggak. Bab charge bayaran lewat ini pun a, saya telah terangkan dalam posting saya sebelum ini. A, saya mohonlah a, supaya anda rujuk semula posting yang berkaitan untuk dapatkan maklumat lanjut. Bagi terma ke -6, ya, yang terakhir sekali anda kena tetapkan ya sistem tahap kelulusan kredit perniagaan anda. Untuk bab kelulusan kredit ini sudah menjadi kebiasaan. Ya. Kebanyakan organisasi mesti ada satu sistem tahap kelulusan ini. Kalau tidak, memang pening kepala bos. Nak bagi jualan kredit RM50 pun takkanlah nak tunggu bos nak kena lulus. Ya? Ha, jadi, di sini anda perlu tentukan ya tahap kelulusan kredit bagi perniagaan anda. sebagai contoh, maybe kaki tangan berpangkat eksekutif dibenarkan untuk meluluskan jualan kredit kepada pelanggan sehingga jumlah RM2,500. Pengurus operasi pula mempunyai kuasa untuk melulus hingga RM10,000 dan bagi jumlah yang lebih RM10,000 memerlukan ya, anda sebagai pemilik atau mungkin ketua pegawai keuangan ya, syarikat ya, punya kelulusan. Ya. Dengan menetapkan tahap kelulusan ini ya bukan sahaja anda memperkasakan kaki tangan anda dan mempercepatkan ya proses ke keputusan jualan kredit anda mampu ya kembangkan perniagaan anda ke skala yang lebih besar ya dengan mengurangkan beban uh, diri anda daripada uh, terpaksa membuat keputusan operasi harian yang uh, kecil dan kurang signifikan ya. Baik, sebelum kita akhiri posting kali ini, ingin saya tekankan bahawa anda boleh sahaja untuk menetapkan pelbagai terma-terma kredit lain ya dalam dasar kredit anda. Namun yang saya terangkan ini yang enam asas terma ini saya akan ulang semula ya Nombor satu terma bayaran balik pelanggan ya ini untuk menetapkan tempoh berapa lama pelanggan anda perlu bayar balik hutang mereka kepada anda ya. Nombor 2, diskaun bayaran awal, ini untuk memberi ganjaran atau insentif kepada pelanggan anda untuk bayar awal, bayar cepat Nombor 3, menentukan tahap atau had pemberian kredit. Ini untuk mengurangkan risiko bayaran balik kepada pelanggan ya. Nombor 4, minta deposit dari pelanggan ya. Ini untuk memastikan komitmen pelanggan dan mengurangkan risiko projek Nombor lima, penalti bayaran lewat. Ya, Ini untuk menggalakkan bayaran yang tepat pada waktu. Dan akhir sekali, nombor enam, tahap kelulusan kredit. Ini untuk memperkasakan kaki tangan anda supaya membolehkan perniagaan anda berkembang. Baik, sampai di sini sahaja perkongsian saya kali ini. InsyaAllah dalam posting saya akan datang. Saya akan sambung semula ya, perkongsian saya berkaitan dengan topik ini. Banyak lagi perkara yang perlu dikongsi bersama. Diharap para pendengar nantikan posting saya seterusnya dan memberi support supaya channel saya ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Ya.